Okay guys, untuk kata kali ni Ira akan main Escape Present Obby. Okay, sebab ada yang suruh Ira main. Thank you siapa yang bagi idea untuk main game Roblox ni. Okay guys, apa yang Ira tahu, game kali ni Ira kena lari daripada penjara. So, agak-agak Ira lepas tak? Korang jangan lupa tengok sampai habis, okay? Jomlah start! I thought you got for band. Mana ada? I found you girl from... Dia cakap Ira rompak bank. Cheers lah. Wait, rompak bank. Ira tak rompak bank, guys. My god. Wait, cheers lah. Rompak bank 150 tahun. Guys, tak logik 150 tahun. Ira bukan rompak bank. Okay? Ni silap tau. Okay, sebenarnya Ira nak cakap jujur eh. Ira tak ropak gen. Tengok tu. Guys, tengok tu lawa kot. Bukan lawa-lawa macam ni. Nak ropak bank, guys. Ira bukan ropak bank. Ira teropak hati orang. Okay, ni ada kursi. Dekat dalam penjara ni ada kursi. Ada meja. Tu dia bagi Maggie. Wish. Best juga ada dalam penjara eh. Tu dia bagi katil satu. Katil single kat sini. Sekarang ni, Ira kena keluar daripada penjara. Okay. Jom. Guys, Ira dah masuk Taki. Taki najis. What is that? So, Ira percubaan untuk larikan diri. Ya Allah, tak nak belok, tak nak belok. Baduk pula ni. Okay, masuk kat sini. Kat bawah ni ada apa? Weh, tinggi lah. Gayak, weh. Macam mana nak turun ni? Ya Allah, tak ada tangga ke? Sekejap. My god. Guys, tak ada tangga, guys. Kalau turun macam ni patah kaki tak? Okay guys, so kita mula. Oh, ada orang guys. Oh my god. Ya Allah, terkejut. Macam mana orang tu pernah larikan diri juga ke? Ya Allah, tak mati eh turun. Okay guys, so okay, so ada obi sini. Kita kena lompat. Tapi kenapa orang ni dia macam bersepahat dengan kita lah? Oh, so dia pun bantuan juga eh. Tapi dia tolong bagi laluan untuk kita. Sementara polis tak tahu Ira tengah larikan diri, kita kena cepat. Okay. So, Ira kena cepat larikan diri. Okay. Berdebar juga eh. Sebab kita tak buat salah kan. Tapi nak larikan diri ni, macam kita pula yang salah. Tak lava. Oh, ada lava guys. Serius lah. Dalam bawah tanah ni ada lava. Bawah penjara kot. Okay, dah sampai checkpoint. Okay. Alhamdulillah, setakat ni Ira tak kena tangkap lagi. Okay. Okay, sekarang ni kita ada kat mana? Wah. Okay, warna merah ni tak boleh jirik. Dia macam perangkap. So, Ira kena hati-hati. Bukan senang eh nak lari daripada penjara. Macam-macam dia dia letak perangkap dekat sini ya. Oh, ada banduan lain. Kenapa banduan ni seksi? Oh, dah mati dah. Ke banduan tu nak? Tu bukan banduan. Go proceed. Okay, kita dah sampai checkpoint guys. So, apa benda ni? Your laser spin the laser. Oh, ada laser guys. So, hati-hati dengan laser ni. Dia penjara sebab apa perempuan ni? Curi alat mereka. Ah, oh, pandai eh dia. Dia buat kesalahan jenayah apa ya budak ni? Hai. Awak salah tu eh? Awak salah curi makeup eh? Mesti awak curi makeup kan? Oh, mati dah. Bye. Oh my god. Tak mati eh? Okay. Okay, kat depan Ira ada laser guys. So, hati-hati dengan laser ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wuih, hati-hati guys. Nampaknya depan Ira ada lava dekat bawah ni. So, hati-hati. Kita kena titi. Okay. Ya Allah. Nak keluar daripada penjara ni, macam-macam halangan kita kena tempui. Okey. Sebab Ira masih muda kot. Ira tak layak untuk di penjara. Eh, alamak, dia tinggal. Alamak, bagusnya. Dia tunggu awak, tunggu awak. Dia tinggalkan saya. Tunggu tau. Terbaik tau. Kita kan bye. Lagi-lagi tinggal you. Please tinggal. Okay, mana ni? Oh, teban. Okay, dah jumpa bodyguard kat sini. Hello, this fan is a blocking. Oh, blocking guys. So ada blocking.
Okey, tekan ni. Oh, tempat ni yang blok. Kipas ni yang blok. Jom, let's go. Okay, nampaknya kita dah hampir kot. Kat sini ke? Ai. CCTV. Whatever. Uish, nampak ke? Alamak, dia tangkap ke? Hah? Alamak, Pauline dia tahu ya. Pauline dia tahulah kita dekat sini. Keluar, alamak dia tutup. Aduh, kantoi, turun. Ya Allah. Kenapa boleh sampai sini ya? Guys, kenapa boleh sampai sini, guys? Oh, okey, okey, okey. Okay. Kenapa tu fish panggil saya? Oh, kena naik atas ni eh? Okey. Kau ni eh, kau ni. Belum masuk? Oh, belum masuk. Oh, ambil kad. Oh, pintu dah buka, guys. Pintu dah buka. Oh, kad tadi tu. Tapi kenapa polis ni tak tangkap eh? Pekak aku polis ni. Awak tunggu, awak. Awak tunggu saya, awak. Okey, Ira faham. Mungkin perempuan ni dia nak selamatkan Ira. Alright, sebab Ira pakai baju banduan tau. Dia tak pakai baju. So, dia ni orang bawahan Ira kot. Uish. Sabar-sak, sabar-sak. Lompat sikit. Kat mana, guys? Eh, mana budak tu? Nampaknya kita ada banduan lain pula nak larikan diri. Okey. Okey, okey. Ira dah mati. So, tak boleh jirik warna hijau dengan warna biru tu. Okey, baru Ira faham. Okey. Nampaknya orang Ira ni... Ira tak tahu dia perisik ke apa. Dia macam nak tolong Ira je. So, Ira ikutlah dia. Okey. Okey, dah sampai checkpoint, guys. So, ada banyak halangan depan ni. Ira kena hati-hati. Woo! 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 Wih, hampir-hampir, guys. Kat mana? Oh, belah sini eh. Belah sini eh. Pintu ni ke? Oh, bukan. Kat mana? Awak, kat mana awak? Cepat awak. Kita kena lari ni. Nanti kena tangkap. Cepat, cepat, cepat. Jom, jom, jom. Okey, kat sini tak ada apa-apa eh. Okey, selamat. Ada CCTV. Tengok, dia nampak ke? Okey, dah sampai checkpoint. Aduh. Oh, ada pistol. Ya Allah, Poli dapat tahu ke kita ada kat sini? Sekejap, guys. Kita kena hati. Okey, okey, okey. Okey, guys. Okey. Okey, okey. Eh, menuk lah Poli ni. Okey, yang ni kena lompat, guys. Okey, Ira kena lompat. Oh, dah tekan eh. Baguslah dia ni tolong. Dia macam ada teman Ira. Dia macam orang bawah Ira. Gila, ada roket, guys. Kat sini ke? Bukan, eh? Bukan, bukan, bukan. Okey, kena naik. Okey. So, Ira... Eh, makin debar sebab... Sebab Ira rasa macam Ira betul-betul kena penjara nak larikan diri. Okey? Wait, oh no. This rocket is on the truth. La ilaha illallah. Kita nak keluar dari penjara, kan? Nak... Kenapa sampai ke bulan ni? Kenapa kita ke bulan ni? Tak logik. Nak keluar daripada penjara, kena kita ke bulan. Tak faham ah. Kena buat apa dengan bulan ni? 21. Cakaplah, look well, it's look like well. Okay, kena naik, guys. Ira tak tahu dia kena buat apa. Ah, sampai ke bulan nak keluar dari penjara ni. Ah, heram tu. So, kat mana ni? Oh, lompat lagi. Okay, okay. Oh, dah sampai checkpoint. Okay. Wow! Weh, laju weh! Mana perempuan tu? Okay, perempuan tu ada kat... Bukan perempuan lah. Ira anggap tu member lah. Dia nak tolong Ira. Nak selamatkan Ira dari penjara. Yelah, sebab Ira curi hati lelaki kot. Ira just rompak hati lelaki yang sedang tengok ni. Okay, oh, terbabas ke? Hampir dah jatuh, guys. Okay, dia dah sampai. Woo! Woo! Amboi. Alamak, jikit je, guys. Tak logik lah kalau duduk kat bulan tak pakai yang benda topi ni. Bukan mati ke? Okay, guys. Kita dah sampai kat mana ni? Kat sini dah sampai checkpoint.
Yes, we are back on the Earth. Oh, dah balik ke bumi pula. Tak, apa function sebenarnya sampai ke bulan ni? Selajak keluar daripada penjara ke macam mana? Takut polis jejak kita kan? Oh, kat sini. Alright. Oh, dahaga. Kena minum air. Oh, tekan. Gok. Ah! Kenapa mati, guys? Okay, guys. Okay, dah sampai checkpoint, guys. Okay, thank you kepada Fish sebab teman Ira main. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tolong bagi contoh yang baik. Satu, dua. Hah, tu dia. Masuk dah jambang ke? Okay, dah sampai checkpoint. Yeay, dah mati dah. Okay, hati-hati. Air ni pun... mati. Air ni pun bahayalah. Mungkin Najis seorang ko. Berak, busuk, melimpah macam ni. Okay, hati-hati. Kenapa Fish tu mati ni? Okay, selamat. Okay, kak, sikit lagi. Eh, kat mana? Alhamdulillah. Cepat, Fish. Cepat. Kita kena keluar daripada penjara ni. Tapi penjara tu dah jauh kot. Tak, Ika tak tahu sampai kat mana sekarang ni. Kita nak lari kat mana sekarang ni. Hah, tak faham. Tadi sampai dekat bulang. Okay. Lepas tu balik ke bumi. So, sekarang ni ada kat mana? Bawah tanah. Wih, jauh kita sampai bawah tanah. Ni tulang apa ni? Mikul. Okay, guys. Kita kena jirit batu sebab warna biru ni macam racun juga bagi Ira. Racun. Ira tahu racun sebab apa. Okay, kenapa tu dengan Fish? Dia tak lepas lagi. So, Ira kena cepat. Ira takut. Ira kena takut. Sebab Ira pakai baju ni tau. Baju banduan. So, kantoi lah. Okay, kalau dia bagi pakai baju Barbie ke? Tak kisah. Dia orang tak perasan kot Ira banduan. Okay. So, okay. Dah sampai checkpoint, guys. Siapa ni? Kedai rakan kat ni lah. Kena cepat. Push. Lepas. Cepat. Okay. Cepat. Oh, sempat lagi selfie. Cepat lagi ni model, guys. Mana Fish tu? Dia tak lepas lagi ke? So, Ira gerak dululah. Pertama dia sendiri. Cepat sikit. Alright. Okay, sekarang ni tak ada masalah. Tak jumpa lagi polis tu. Okay, guys. Dah sampai. Boleh laju. Mana Fish tu tak sampai-sampai? Cik Ira gerak dululah. Okay, sekarang naik tangga kat mana pula? Rooftop level 4 baru, guys. So, Ira baru level 4. Okay, dah keluar. Wow. Ada lampu. So, polis ni diperhati daripada atas. So, kita kena elak daripada lampu ni. So, kalau Ira kena lampu ni, kantoi. Okay? Nak selamat, korang jangan pergi dekat lampu ni sebab dia tengah perhati korang. Polis tu tengah perhati. Kita dah jumpa banduan. Okay, dia pun nak ni. Dia pun nak larikan diri, guys. Okay, dah lepas. Ush. Banyak lah. Halangan ni bagi ni, tak bagi lepas. Okay, guys. Bye-bye, Fish. Okay, Ira penting diri sendiri. Ira ada tinggalkan detektif Ira tu nama Fish. Penting diri sendiri. Oh, kenapa Ira punya helikopter ni terbabas? Sebab polis tu kot. Dia tembak, dia dapat tahu yang Ira ni nak larikan diri. Okay, so Ira kena naik atas wayar ni. Jom. Sekejap, Ira takut. Ira takut dia kantoi. Dia nampak Ira, so Ira pergi kat sini sikit. Okay, takut dia tak nampak kot. Saya dah teruskan jalan. Wih, gaya. Wish. Gaya. Macam mana boleh jalan tinggi-tinggi macam ni? Okay, slow-slow, guys. Okay. Okay, masuk ke lubang. Okay, guys. Level 6, guys. So, Ira kena cepat. Oh, bawah tanah, guys. Macam mana lagi seberang tu? Kau ni. Kena cepat. Oh my god, poli. Aku tak salah. Alamak, kenapa ada dalam penjara ni? Ya Allah. Sisi je lah keluar. Kan lari daripada penjara sampai naik ke bulan ke langit. Oh, tandas rosak.
Habis tu tanda orang sana suruh orang baiki. Hello, I ni rupa dah cantik. I ni rosak macam mana. Okay, hey, I got something in this room that might help you out. Okay. Okay guys, Sira dah jumpa ni. Oh, ya tadi tu. Tandas yang rosak tadi tu. Kita kena naik balik guys. Kita kena naik balik. Okay, Ira baru faham. Macam tu lah. Kenapa kamu tak tidur? Oh, Peace dah sampai guys. Cepat Peace. Serang pula tengok Peace. Okay, Ira kena baiki tandas. Oh. Lah, patutlah disuruh ni tandas. Ada tempat rahsia kat sini guys. Kat mana pula ni? Tadi keluar daripada penjara kat lain. Ni kat lain pula. Tinggi tak? Okay guys. Okay, ke kiri ke kanan? Okay. Mati dah. Kau dah kenapa tu turun dah mati ni? Jangan buat terkejut boleh tak? Kenapa kaki ni macam aning? Aduh. Okay, level 8. Ira dah sampai level 8 guys. Okay, dah sampai checkpoint. Oh, ada kipas besar ni. Besar teruah ni. Okay. Besar teruah ni. Wake up, mati! Ya Allah, tangkuk macam tu. Tajam ke? Wake up tajam, guys. Tak boleh lompat lah. Okay, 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 okay. So, Ira lepas. So, tak payah lompat. Korang pergi je terus, okay? Wake up. Pelik lah macam nak sampaikan dunia luar tu macam-macam halangan ye. Ira bagi dekat banduan ni. Wush. Kenapa dia bergerak sendiri? Okay. So kalau korang, kalau buat salah ke, kalau korang main game ni, korang buat salah ke apa, jangan keluar penjara sebab korang bersalah. Macam Ira, Ira tak bersalah guys. Sebab Ira curi hati orang. Ira rompak hati orang. Okay. Macam Ira tak bersalah sebab tu Ira keluar daripada penjara ni. Okay guys, so besi karang ni tak boleh jirik tau. Sebab dia beracun juga, bahaya. Okay, Ira dah selamat. Dah sampai je point. Okay, untuk stress ni dah kena titi. Okay, bawah ni ada besi yang berpusing. And then ada benda tajam tu. Okay, hati-hati. Takut selu. Okay, okay. Selu guys. Okay, kat depan Ira ni makin halus besi dia. Hati-hati. Okay. Payahlah kalau in real life betul kan kau nak lari daripada penjara. Serang. Rela duduk dalam penjara daripada ni. Mati macam ni. Jom. Besi ni tak apa pula kan naik. Sentuh tak mati pula. Tak erang ke? Alright, dah sampai checkpoint. Okay, kenapa Peach tu boleh sampai kat situ? Ada gerigi. Oh, ni warna hijau ni. Korang kena tekan ni. Okay, jom. Let's go. Jom. Oh, boleh buka eh? Okay, kat belakang tak ada apa-apa. Pintu. Pintu pun tak ada apa-apa. Okay, Ira dah sampai checkpoint. Takut. Seram lah. Ira bagi sikit je lah untuk ni lompat. Oh, lompat tak? Lepas tak? Okay. Bahaya tau sini. Boleh mati. The gate is locked. There are not... Oh, locked. Oh god, kunci. So, kena buat apa? Oh, tak boleh eh? Yang ni boleh tak? Tak boleh guys. So, kena buat apa ni? Tak gilek lah Peach ni. Oh, kat situ ada pintu. Tak perasan. Oh my god. Wah, ada level 10 guys. Ira dah level 10. Weh, betul lah macam ada penjara. Dia ada tempat untuk main bola ni guys. Adakah dalam drama Korea pun ada? Kat mana? Oh my god, kantoi! Weh, kantoi lah! Poli dapat tahu! Oh my god, kena jaga pula! Aduh, dah masuk 3 kali kena penjara ni! Tengok si ada kamera lagi. Bilik lain pula guys. Makin apa tu? Makin ketat Ira punya penjara. Ada CCTV atas ni. Lepas tu sini pula dia mengintai. Kau nak mengintai apa? Okay. Oh, tengok sini.
Geri. Eh, polis ni bodoh ke apa? Aku lari kot. Okay, guys. Lari. Alright. Dah sampai kat sini. Cepat. Nanti kena kantor ya. Lari cepat, guys. Kat depan ada laser lagi, guys. Ah! 9 mana ni? Maafkan saya. Saya agak takut dengan laser. Oh. Okay, tekan ingat. Kena bijak. Bijak sikit. Okay, duduk. Tengok penonton. Silakan. Please, silakan pergi. Alright. Macam biasa, dia akan mati. Lompat si kata. Lompatlah tinggi. Tinggi. Sabar. Jangan gaduh sangat. Sorang. Alah, tak nampaklah Peace ni ada kat sini. Peace ni makan kawal lah. Tak relax lah, sabarlah. Biarlah Ira dulu lompat. Okay, kat lava ni agak bahaya, guys. Sebab versi ni akan tenggelam kat lava je. Betul. Okay, turun. Turun lagi. Alright, dah sampai dah tadi. Eh, busuk lah. Kat mana ni? Serius lah? Weh! Eh kak, serius lah dah dapat kuah ni. Kita dah sampai, guys! Kita dah kuah! Jom! Gepak lah! Dah kuah daripada penjara! Thank you korang sebab tengok video sampai habis. Bye!